Gana jangan engage selain selagi tak kena engage jangan engage. Copy that, Roger. Okey semua, 7 arah 280, bangunan 380 ni take cover. Abang Syam, Abang Syam, take point, Abang Syam. Objektif, objektif. Heli, heli down. Tak, heli tengah engaging contact. Sini bang. Eh, heli, heli punya function apa? Dia tengah dapat heavy fire tu. Abang Syam take point. Siapa yang tengah engage ni? Kita dah sampai. Heavy contact RMH. Orang tengah tembak heli tu daripada atas. Okey, aku nampak, aku dah nampak satu kenderaan. Okey, aku dah jumpa kenderaannya. An enemy, rifle, 100 meters, just up ahead. Yeah, so dah nampak kendaraan apa bang? Secure ke area dulu. Clear kawasan ni. Eh, Azrin tu pilot, pilot apa status? Contact depan, contact depan. Engage, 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 engage. Okey tuan-tuan, kita punya objektif di sini ialah kita kena secure area. Be advised, heli down, heli down. Helicopter down. My God. Pasal ada punya air. Air. Secure kawasan bang. Siapa yang boleh naik kawasan tinggi? Ada second floor sebelah kiri. Terima tuan. Cuba scan arah 106, arah Trimo Barat Utara Selatan. Tengok ada apa-apa enemy. Ada enemy cakap kat mana? Jangan jangan terus engage je, jangan terus engage. Ada north rooftop. Southwest dalam kedai. Northwest 330. Jumlah bang. Apa dah? Terima tuan. Southwest 2 orang.
Abang Syam rasa vehicle ni kita boleh repair tak? Negatif, dah try tak boleh. Okay bang eh. Azin, depan contact arah southwest. Berapa distance bang? Boleh engage tak clear? Kalau kau boleh engage, kau boleh engage. Boy. Nampak kau lagi ni macam fire, bahaya ke? Depan tu ada enemy yang ramai. Ramai. Okay, cover. Okay, down. Dalam kedai sebelah kiri abang tu ada enemy. Ada seorang tengah baring depan aku ni. Terima bang. Alright. Baik. Saya siapkan flash. Apa dia? Saya siapkan flash. Okay bang. Ready. Enemy southwest. Oh, ada contact depan tu. Ada lagi seorang. Okay. Tolong kat depan ni. Depan tu mana bang? Depan kita je ni, kat kotak. Bukan dah clear ke? Belum. Dah. Abang Syam, macam mana status? Abang Syam tempat tinggi ke? Oh, bawah. Siapa? Tak pasti lah. Enemy spotted. Soldier, 100 meters. Right up ahead. Okay, ada lagi depan kita, depan jalan tu. Siapa yang belakang tu boleh watch arah lagi satu tak? Fire. Okay, down. Okay, status Azrin up. Medic punya tugas. We are up. Tak kira. Thank you tuan. Crossing road. Tak boleh ya nak cross. Status ground team, Azrin up. Chamba up. Vira up. Takifah nega. Nick up ber? Nick up. Okay, confirm. Siapa Nick boleh naik bangunan paling tinggi ya? Boleh.
berjalan. Kau bawa seorang naik bangunan paling tinggi. Okey tuan-tuan, kita terima intel lah. Kita sekarang dikendaki keluar daripada kawasan ini. Tapi difahamkan kawasan hot, heli tak boleh landing. Jadi kita kena gerak lah. Contact notice. Nampak tuan, kalau boleh engage. Sekejap eh, saya buat drop. Okey, apa kita akan buat? Kita akan cuba hijack apa mana-mana kenderaan yang kita jumpa. Lepas tu kita cabut daripada sini. Setuju tak? Baiklah. Ui, bunyi apa tu? Dia heavy weapon dengan banyak gila tu bang. Dah, dia dah down dah, Ada lagi bang, skill yang berdah. Siapa depan sangat tu? Okay bang, paling tinggi sekali dah. Okey, macam mana status orang boleh scan arah utara selatan semua tak bang? Patut beri laporan. Pilot, relax dulu eh pilot eh. Kita ground team tengah nak bercakap eh. Okey, teruskan. South is hot. Boleh enemy count tak bang? Negatif bang, dia bergerak kiri kanan, belakang bangunan semua ada. Oh, iya ke? Kita ada seorang depan sekali daripada saya. Siapa tu saya tak tahu. Siapa? Pilot, pilot. Tak tahu. Kejap ya, bagi saya plot. Saving fire from west side. Enemy contact dua group sebelah north side. Battery 335. Abang Syam, lori tu memang tak boleh repair Abang Syam. Tak boleh. Okey tuan-tuan, saya rasa kita tak boleh nak stay lama sini. Kejap saya matikan, saya tukar nah tu, plan. Okay, aku dah buat kita punya event point. Semua boleh rujuk map. Boleh nampak semua. Aku dengar punya kenderaan lah. Scanning. Negatif bang, tak ada vehicle. Abang Syam boleh nampak titik point tu tak? Tim semua boleh nampak? Tim, respon Abang Syam. Up. Tidak up. Tambah up. Okey kawan-kawan, kita akan gerak ke dalam titik tu. Kalau kita rujuk map, kita akan tuju ke arah northwest untuk event point kita.
Conserve, conserve, conserve. Tolong conserve peluru eh. Betul bang. Oh, dah nampak. Aku dah nampak kenderaan dia. Macam kereta. Eh, abang-abang, kita boleh gerak daripada sini tak? Kita kena belah sekarang juga. Okey, saya nak semua orang gerak ke arah 328 sekarang. Saya akan gerak ambil cover dulu. Copy that. Ni turun. Wira, kau dah boleh nampak titik tu tak? Yang aku tanda kat map tu. Nampak, nampak. Azrin kepada pilot, Azrin kepada pilot, boleh dengar tak? Saya dengar, tapi helikopter damage lah. Jadi, tak operasional. Last man tu, cepat sikit. Musuh depan, musuh depan. Depan tu arah apa? No side, no side, no side. Dah boleh nampak titik tak? Dah boleh nampak titik tak? Confirm kan? Siapa yang siapa yang split jauh sangat tu daripada kita tu? Boleh nampak tak dalam map? Nampak. Takif seorang yang nampak macam mana yang lain? Nampak, nampak, nampak. 67. Abang Syah boleh nampak tak? Tolong confirm siapa yang nampak. Nick nampak, nampak. Okey, Nick. Busuk. Kau ambil, akan ambil point. Nick akan ambil point. Ayah lain regroup dekat kita orang dulu. Now, regroup, regroup. Semua dah regroup belum? Contact not. Semua dah regroup belum? Dah dah. Okey, kita akan gerak wang pelan-pelan sekarang. Okey, gerak. Gerak 3-3. Eh, 2-2 gerak. Okey, gerak jom. Ada box man. Apa dia? Intel. Intel. Data kotak ya. Intel. Nah, Intel ini. Ha. Boleh kutip pak. Aku dengar macam ada orang. Jangan, jangan spread out, spread out. Semua dah ready tak? Kita akan gerak balik. Hold on, injil, injil. Medik, medik, tugas medik bukan engage eh. Asyik awak injil je. Semua dah ready. Alright. Kalau semua dah ready, kita gerak ke arah kita punya titik tu.
sampai LZ point. Arah mana? Fucking sniper. So boleh buka ke tak lagi ni? Relate dulu bang. Syam injured. Medic, medic boleh attend Syam ah. Okey. Oh, dalam mana ni? Pun ada kontak. Dalam dalam pondok eh. Pondok. Kontak ni, ni tak terus. Ada faktor tak? Injil. Sekejap bang, saya buka pintu eh. Saya buka pintu eh. 1, 2, 3. Okay, shoot! Tembak, tembak! Buka. Ada buka. Eh, kan aku dah buka dah tu? Ya, ya, aku buka kan. Dah, dia dah jatuh, dah jatuh, dah jatuh, dah jatuh. Siapa injek tadi? Aku injek, aku injek. Eh, hey, Mamba tak boleh lari. Coming from west. Mamba boleh lari tak? Tak. Tak boleh, tak boleh. Lain kali aku, medic aku jangan engage orang tak. Alamak. Ni tolong, tolong aku. Dah, dah. Dah, dah. Team! Move, move, move. Team! Gerak now! Move. Oi. Tak kira, tak kira. Gerak now! Macam enggak, bos. Take cover first, take cover first. Secure perimeter. Siapa jatuh tu? Siapa tak boleh lari tu? Merangkak, merangkak, jangan baring situ, merangkak. Merangkak, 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 merangkak. Covering smoke, smoke. Okey, ada enemy ramai eh, arah kita punya. Yes. Arah 184, ramai musuh. Tadi siapa yang injek tengah baring tu? Nick. Abang jangan keluar bangunan bang, ni siapa kat keluar bangunan ni? Tak ada siapa nak selamatkan kau kalau kau jatuh macam tu eh? Itu dah kena kepung ni bang. Okey, medic. Siapa medic? Sekejap. Okey, rawat Nick. Okey, rawat selam Abang Syam. Abang Syam boleh tengok arah kosong tak? Arah kosong. Okey, aku sini dulu. Kalau anda engage, sila nyatakan arah mana tembakan ya. Arah southeast. Mamba. Aku rasa aku boleh jalan. Boleh jalan. Mungkin boleh berjalan. So apa dia? Just bagi tak, aku tak boleh jalan ni. Kau blood kau banyak hilang. Okey, aku aku apply ada nak blood tak? Aku okey, tempat aku morfin dengan tak, tak morfin, tak morfin. Tak morfin eh? Aku increase ni sekarang ni. Tak perlu, tak perlu. Pak dah. Okey. Pak dah 100%. Dah. Okey. Berapa persen sekarang? Dah habis, habis. Susah. Habis dah. Okay, checking condition. Okay, abang musuh arah mana bang eh? Shots fired from southeast. Okay, terima kasih. Abang Syam, macam mana status bang? Tak apa-apa. Takif, health status macam mana? West, still up. Abang Syam, health status macam mana? Okay. We are good. Abang, Abang Zulik macam mana? Aku okay. Okay. Kita dah boleh. Wow! Dia masuk building, Sion! Bang, semua team semua okay, ready to go.
Okey, team. Abang Syam ambil point boleh tak Abang Syam? Roger. Ambil point, gerak. Kita kena gerak sekarang ni, kita kena kepung teruk eh. Kita sekurang-kurangnya dapat ujung bangunan tu, kita boleh covering. I'm moving. Okey, cepat seorang, cepat move, move, move. Siapa paling belakang ni? Okey, go, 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 go. Okey bang, jom. Abang jangan berhenti tengah. Jom, jom. Eh, siapa kat ni? Jangan berhenti kat open. Jalan, jalan. No, jalan, jalan. Okey, push, push. Jalan, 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 jalan. Okey Abang Syam, hold position dulu. Jauh sangat tu. Cari covering. Berapa jauh lagi eh? Oh, dah tak jauh eh. Ikut titik eh, ikut titik. Okey Takif, move. Okay bang, move. Okay, move dulu, aku belakang. Okay, move belambah. Woi, aku dengar orang. Covering, covering, covering. Status, status. Takif, injet. Copy, copy. Okay, Takif. Ya, ya, perimeter, perimeter. Apa, Nick, kau check je. Okay, throwing smoke. Contact west. Amai. Abang dengan bawa seorang bang, jangan engage dulu, bawa seorang, bawa seorang. Okay. Pin saja. Injek mopin. Wira ikut Abang Syam. Tak ikut Abang Syam. Teman Abang Syam Wira. Aku dah bagi. Abang Syam kat atas tu. Okey, bagi mopin, bagi IP. Kira dulu berapa bang? Okey, okey. Ada 5 6 orang. Okey. Dia alert tak alert? Southwest eh, ada coming to our location. Southwest coming to you. Aku DC. Siapa aku? Oh, dia DC. Beware Northwest Taki. Dan Southwest. Sikit lagi. Sikit je lagi bang. You are datang ni dekat ni. Engage je bang.
Relax dulu, relax dulu. Mana ah? Rasok dengan West. Baling ke? Soldier, 100 meters, right. Alamak, aku punya tu dah habis ah. Pilot, jangan status. Ada orang down, ada orang down. Oh, Takif. Kejap, aku carry first, aku carry first, aku carry first. Helikopter landing jap. Bawa dia dalam rumah ni. Bawa dia rumah ni, bang. Rumah mana? Belakang-belakang. Sini-sini. Aku release dekat sini. Ni lah. Okey, kita fortify dulu kawasan ni dulu. Abang Syah, channel status aku. Okey, tadi. Alright. Tak kira. Alamak, aku punya peluru dah habis lah. Bang, saya ada lebih, bang. Tak berapa, ada lagi. Ha! Okay. Dibak, dekat tu bang, rush je lah kot. Status, pilot. Nearby, ready for test kick. Pilot boleh turun sini tak? Tapi jangan pakai hover lah. Kalau pakai hover memang mati lah semua orang. Jadi saya guna life bang. Sebab helikopter saya dah rosak. Landing terus bang. Landing kat mana? Dekat titik kedua tu bang. Second last titik tu. Aku habis bullet. Ambil bullet dia baik aku. Bila? Jat. Titik nombor 2, mana titik nombor 2 eh? Dah tanda bang, dah tanda. Okey, semua siap sedia. Okey, throwing smoke. Yang kat atas tu get ready, covering dulu, helikopter dah nak landing lah. Cepat, kita kena cabut ni. Okay, go. No. Tempat ni hot, bang. Go. Heli belah dulu. Strike out. Cepat bang. Jom. Atas bukit kau landing. Kurang asam. Landing pakai
rosak. Sebab helikopter saya rosak. No. Cepat. Ah, jumper down tu. Aku ammo dah ambil. Cepat, go. Break attack. Go. Cepat, sampai yang belakang sekali tu. Azrin dah. Ada lagi seorang kat luar. Takif. Ada lagi seorang. Ni. Okey, semua go. Ni bawa betul bang. Aku dah pekak ah. Hold fire. Aku dah pekak. Wah, semua up eh. Keep steady.